Hi, Assalamualaikum everyone. Welcome back to my YouTube channel. My name is Aisha from newessential.com. And if you're new here, please consider to subscribe to my YouTube channel, hit the notification bell, and give this video a big thumbs up. Okay, hari ni hari April 12, hari raya ketiga. Aisha dah start bekerja balik dah. Masa raya fasa kedua, Aisha kerja je. Cuma yang kerja belakang tabir, kiranya tak buat live. Hari ni Aisha dah start buat live. And Aisha dah start releasekan bag-bag coach yang menarik. Sebab last week, banyak coach yang on sale tau. So, Aisha belilah bag-bag yang harga best, yang menarik, yang mana new collection yang dia macam drop in price. Aisha macam beli siap-siap. And dah buat shipment semalam. So, kiranya semalam, raya kedua kan. And the first day, raya first, kita orang busy buat shipment. So that nanti boleh sampai Malaysia next week dengan the other week. So kiranya sempatlah untuk pakai untuk open house ataupun raya haji ke. So seronok sikit lah kan. Untuk video hari ni, it's gonna be a short one. Sebab Aisha nak tunjukkan bag. Dia kira macam bag ke? Dia kira macam wristlet. Nolita 19 Mother's Day Edition. Okay, Nolita 19 ni kan ada macam-macam colour, ada macam-macam print kan. Dia macam ada yang signature, lepas tu ada yang macam logo C tu kan. Lepas tu ada yang colour tu lah, colour ni lah. Untuk version leather, lama sikit, lama sangat lah dah tak keluar. Hari tu masa Black Friday hari tu ada lah keluar colour pink. Lepas tu tak ada keluar lagi dah. Dia macam banyak, dia focus on the coated canvas punya version lah. So untuk Mother's Day, dia keluarkan version yang ini. Tan-jeng-jeng-jeng-jeng. So inilah Nolita 19 version Mother's Day. Dia macam floral print nama dia. Dia ada lagi satu tau, creature print. Tapi creature print tu Aisha tak beli sebab dia Nolita Barrel. Tapi kalau macam Nolita 19 ni, dia keluar yang version macam ni lah. Untuk special edition, kalau perasan, kalau coach ni kan, untuk special edition, masih dia akan biarkan strap ni macam material dia chain tau, instead of pakai yang leather punya material ataupun yang macam ni tau. Yang ini yang biasa punya version lah. Tapi ni pun special edition sebab logo C kan. Yang ini dia lagi special sebab dia pakai chain macam ni. Untuk Nolita 19 yang ini, material dia coated canvas. Kalau kita nampak signature, memang coated canvas. Ada pinggang logo. Untuk floral dia, memang akan macam scattered around tau. So kiranya macam, katakanlah dalam video ni, nampak bunga ni ke atas. Bila bestie dapat barang, tak semestinya bunga ni akan ada ke atas. Sebab dia macam dia print dalam satu macam kain yang besar, potong-potong dan buat Nolita 19 lah buat bracelet ni. So kiranya macam katakan akak nak bunga dia jomput dekat sini, tak boleh. Dia macam memang bunga tu akan scatter around. Aisha memang tak boleh nak promise, and Aisha tak boleh nak tunjuk pun macam akak ni ha bunga akak dekat mana before postage, tak boleh. Memang it's gonna be random. Okay, untuk wrist strap dia ni, dia pakai chain, boleh cabut sebelah saja, boleh detach sebelah saja, letakkan kat sini, jadikan sebagai wristlet macam ni. Tapi dia macam akan jadi macam hanging belah sini, nampak macam awkward. So Aisha rasa better biarkan je macam ni. Dekat dia punya hook yang ni pun ada tulis coach dekat sini. Nampak very exclusive. And chain ni tak berat tapi still mampat. Macam gitu. Mampat tau. Dia datang dengan hang tag. Biasanya wristlet tak datang dengan hang tag. Tapi untuk this one datang dengan little hang tag. Untuk monogram, Aisha memang tak offer service. Kalau pergi kat butik Malaysia pun, Aisha tak boleh jamin boleh ke tak boleh. Sebab ada orang kata nak receipt. It's really up to them. Budi bicara kalau dekat US. Barang outlet tak boleh nak monogram. Barang butik saja boleh monogram. Okay, untuk belah bawah ni pun fully coated canvas ada printed. Untuk tepi ni, dia pakai leather tau. Untuk here pun pakai leather. Hardware dia, dia pakai colour light gold. Lepas tu dekat zipper ni pun ada tulis coach dekat sini. Lepas tu untuk zipper dia, dia pakai brand, tak tahu nak nampak ke tak, but dia pakai, dekat sini tulis, dia macam bentuk Y bersambung tu, dia pakai brand Ideal untuk zipper dia. Untuk zipper ni, kita tak boleh macam nak tahu tau, macam yang ni memang confirm pakai Ideal, yang ni confirm pakai YKK. It's random untuk dia pakai Ideal ataupun YKK. So buka zipper dia. Untuk belah dalam ni, dia ada, kejap ya, saya nak kena betulkan sebab ini kan datang dengan plastik. Okay, keluarkan plastik ni. Okay, untuk belah dalam dia, dia ada dua cut slots dekat sini and satu multifunction pocket. For belah dalam dia, dia pakai fabric, memang pakai kain, luar coated canvas. Dalam ni dia pakai kain. Boleh masuk iPhone Pro Max. So this is iPhone Pro Max. Boleh masukkan iPhone Pro Max and masih ada lagi ruang. Kalau nak masukkan wallet, dia macam tak apa sesuai sangat sebab dia kasi dia as wristlet. Kalau masuk wallet boleh, tapi nampak tak dia jadi macam kembung. Lepas tu nak zip, nanti kan zipper tu jadi bengkak tau, bengkak lah, kembang and rosak. So saya tak recommend langsung untuk masukkan wallet. Card case okay.
okey. Tapi kalau wallet memang definitely a no-no. Muat-muat tapi tak okey lah. So kalau Aisyah masukkan wallet saja okey, tapi tak boleh masuk phone pula. So it defeats the purpose. So better macam masukkan phone, nampak tak? Kalau masuk medium wallet saja okey. Kalau masuk phone and wallet tak okey. Macam tu. Untuk bag ni ada, okay, ada kira satu, dua cara penggayaan tau. Tak ada lah, Aisyah buat ada satu video. So, untuk bag ni, kita panggil bag lah. Untuk wristlet ni, kita boleh pakai macam sebagai top handle macam ni. Ataupun boleh pakai sebagai shoulder. Sebab kan tangan Aisyah bengkak. So, bila Aisyah pakai shoulder, dia macam just nice saja. Tapi sebab kan dia chain, dia senang nak terjatuh sikit tau. So, Aisyah macam tak berapa selesa sangat kalau pakai shoulder. So, Aisyah rasa bila pakai sebagai top handle ataupun letak kat elbow, cantik je. And ni, kalau macam orang yang pakai barang kecil-kecil, suka pakai semua benda kecil-kecil and minimalist, saya rasa better pakai ni daripada pakai bag sebagai macam bag-bag crossbody. Pakai macam ni as a clutch pun dah cantik. Okay, bag ni untuk Nolita 90 ni memang tak datang dengan crossbody strap tau. But you have the option of buying a chain strap from Coach as well untuk jadikan sebagai crossbody. Lepas tu chain strap yang asal dia ni boleh simpan kat belah dalam. I'll do another video. Dulu Aisyah pernah buat video, but I'll do another video to show you guys. Untuk Nolita 90 special edition ni kira macam limited edition tau. Kalau habis takkan boleh restock lagi. Untuk Nolita 90 ni Aisyah jual dengan harga RM499 before voucher. Boleh dapatkan dekat website kami www.usillusion.com ataupun boleh pergi ke Shopee kami shopee.com.my/usillusion. Ataupun kalau dah ready stock Malaysia nanti baru boleh masuk ke Lazada. Boleh pergi ke Lazada kami lazada.com.my/shop/usillusion. I appreciate you guys for being here. If you guys have any question, please comment down below. Thank you so much for watching and I hope to see you guys soon.